Terima kasih rakan penyampai di Angkat Sapri. Assalamualaikum dan selamat pagi. Kita mulakan laporan cuaca pada pagi ini dengan melihat corak tiupan angin di rantau negeri kita. Pada ketika ini, rantau negeri kita menerima pengaruh angin daripada arah timur log dan kemudiannya ianya beralih arah memasuki ke negeri Sabah dan juga Sarawak dan seterusnya memasuki ke semenanjung Malaysia daripada arah selatan dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga 30 km sejam. Dengan keadaan angin yang kurang signifikan ini buat masa kini, Jabatan Meteorologi Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang serta log bergelora di mana-mana kawasan perairan di rantau negara kita. Baik, seterusnya kita balik ke paparan gemeradak untuk melihat keadaan cuaca semasa pada ketika ini. Dan pada ketika ini, hujan berserta petir sedang berlaku di kawasan perairan Selat Melaka yang mana keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan rakis laut. Memandangkan kita boleh pengaruh angin daripada selatan, hujan yang berlaku di kawasan Selat Melaka ini akan memasuki ke kawasan daratan yang melibatkan negeri Melaka, negeri Sembilan, begitu juga di negeri Selangor. Dan keadaan lembap ini dijangkakan boleh berlanjutan sehingga ke awal tengah hari nanti. Dan menjelang ke petang nanti, hujan berserta petir masih lagi berpotensi untuk berlaku dan ianya bermula daripada pedalaman semenanjung Malaysia sehingga ke utara. Baik, seterusnya kita balik ke negeri Sabah dan Sarawak. Di negeri Sabah, keadaan yang sama juga, hujan berserta petir sedang berlaku di kawasan perairan. Keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan rakis laut. Jadi, kepada para nelayan yang mana ingin turun ke laut, diharapkan lebih berwaspada. Manakala di kawasan daratan, di negeri Sabah dan juga di negeri Sarawak, buat masa kini, Alhamdulillah, dalam keadaan yang agak mendung. Dan menjelang ke petang nanti, hujan berserta petir boleh berlaku di kebanyakan bahagian di negeri Sabah. Manakala di negeri Sarawak pula, ianya lebih tertumpu di bahagian Limbang, Miri dan juga Utara Kapit. Dan di bahagian lain, insyaAllah dalam keadaan yang agak mendung. Dan sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Wan Hafiz. Assalamualaikum.